Saudara, warga kota mengambil kesempatan iftar bersama ahli keluarga, sanak saudara dan sahabat handai sempena minggu terakhir Ramadan. Wartawan Nuhaila Razali meninjau suasana iftar at KL di Dataran Merdeka. Saksikan. Berbuka puasa di Dataran Merdeka bukan sahaja dinikmati oleh warga kota. Malah, ada pelancong luar negara sanggup datang dari jauh untuk meraikan iftar di sini. Pelancong dari Indonesia dan Belanda gembira melihat budaya masyarakat Malaysia iftar beramai-ramai dalam suasana penuh harmoni. We really love it. So in the Netherlands, I pray, I fast, but Ramadan is not the same as here. So we don't hear the azan, we don't have like big iftars. So that's why me and my husband decided to spend Ramadan in Malaysia, an Islamic country, to experience the Ramadan feeling that we have been missing in the Netherlands. Nak tahu lah macam mana cara orang Malaysia buka puasa sama-sama macam ni. Good lah. Good. Okay lah. Bagi warga tempatan, iftar at KL peluang terbaik bagi merasai suasana berbeza dengan berbuka puasa secara santai di lokasi terbuka. Macam seronok pula kan, ramai-ramai macam ni berbuka ni, macam rasa happy lah. Anak-anak pun rasa macam seronok ni, adik-adik dia ni makan ramai-ramai ni. Alhamdulillah lah. Buka puasa iftar ni sangat menarik. Dia dapat menggerakkan silaturahim sesama kita yang beragama Islam kan. Lagipun saya jauh dan kita dengan tak pernah ketinggalan setiap semenjak daripada 2000 ke 2013 ya. Kita setiap tahun memang datanglah. Iftar at KL menyaksikan perpaduan dan memberikan kesan positif terhadap konsep madani yang telah diterapkan oleh kerajaan. Berkonsepkan santai berbuka puasa di kawasan Dataran Merdeka ini bukan sahaja dapat mengeratkan silaturahim antara keluarga, malah ia dapat mengimarahkan lagi dan serta memakmurkan bulan Ramadan kali ini. Nuhaila Razali, RTM.